Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Berita Harian Online. 3M jadi fokus utama bajet 2022, kata Tengku Zafrul. Kuala Lumpur, bajet 2022 yang akan dibentangkan kerajaan pada minggu hadapan akan memberi tumpuan kepada tiga perkara utama. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, ia akan berfokuskan kepada 3M iaitu memulih kehidupan recovery, membina semula daya tahan resilience dan memangkin pembaharuan reform. Beliau juga berkata, seperti pembentangan bajet yang lalu, kerajaan akan terus komited membantu rakyat yang masih terjejas serta menyokong kelangsungan perniagaan dalam bajet 2022 kali ini. Berpegang kepada konsep pendekatan senegara, Kementerian Kewangan, MOF telah melaksanakan program jelajah bajet 2022 bagi membolehkan kami turun padang bertemu dengan pelbagai pihak berkepentingan. Ini adalah untuk memastikan bajet 2022 adalah bajet yang inklusif, menyeluruh, telus, dan berimpak tinggi. Tengku Zafrul berkata, program jelajah bajet 2022 juga adalah tambahan kepada portal belanjawan 2022 yang bertujuan mendapatkan maklum balas dari pelbagai lapisan masyarakat. Beliau berkata secara keseluruhannya, MOF telah mengadakan 28 sesi fokus grup membabitkan wakil dari pelbagai industri merangkumi ke semua sektor ekonomi. Selain itu, turut diadakan adalah 76 sesi libat urus secara langsung bersama semua menteri dan kementerian termasuk pihak parti pembangkang. Melalui jelajah bajet 2022 di 8 buah negeri, katanya menerima 1.200 maklum balas bagi kertas konsultasi awam, 1.000 memorandum melalui 105 entiti bagi cadangan bajet 2022, dan 50.000 cadangan balas.